السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لي لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وزيدنا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. آمين يا رب العالمين. وقال الشيخ الشارح رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه وبعلومكم وبعلوم مشايخنا في الدارين، آمين يا رب العالمين. كتب شارح الشيخ محمد نووي بن عمر البلداني رحمه الله تعالى قتل: وعبر الناظم بالنبي ولم يعبر بالرسول، إشارة إلى أنه يستحق الصلاة والسلام بوصف النبوة. Sekarang nak bahas berkenaan dengan kenapa musannif dia ibarat dengan Nabi, tidak ibarat dengan Rasul. Sedangkan Rasul tu lebih khusus daripada Nabi. Kata kata dan Nabi sallallahu alaihi wasallam tu seorang rasul dan Nabi, kenapa diiktibarkan diibaratkan dengan Nabi tak ibarat Rasul? Maka kata syarah, wa'abbaran nazimu, dan telah mengibaratlah ia oleh musannif, oleh nazim, telah mengungkapkanlah ia oleh nazim fa'il. Abbara ta'aluba bin nabihi, dengan Nabi batu muta'alik, abbara muta'alak, dengan Nabi jar majrur, dengan Nabi. Walam yu'abbir, abbara yu'abbiru ta'biran wa huwa mu'abbir. Musannif nazim dia panggil mu'abbir, apa yang diungkapkan dia panggil mu'abbar. Ni yu'abbir, tidak sama sekali mengibaratkan ia, mengungkapkan ia, ia musannif ta'aluba bin rasuli, dengan rasul, kerana maf'ul ajlih isyaratan, kerana mengisyaratkan ta'alu ila, isyarat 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 ila annahu, kepada bahawasanya ya dhamirul hali wasyan, ataupun annahu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, bahawa sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu khabar anna yastahiqu, berhak ya Nabi sallallahu alaihi wasallam, maf'ul bi as-salata, akan as-salawat, wassalama dan salam, salawat dan salam itu, bi wasfin nubuwati ay hal kaunihima, hal keadaan as-salah wassalam itu kainaini, adalah kedua-duanya, bi wasfin nubuwati, dengan sifat ataupun gelaran nubuwah, kenabian. Sebab apa? Musannif rahimahullah ta'ala tidak ibaratkan dengan Rasul. Wassalatu wassalamu ala Rasul. Kenapa? Ala Nabi. Kerana je dia panggil maqam untuk menyebutkan salawat dan salam itu, berhaknya ialah dengan perkataan Nabi, dengan sifat ataupun karakter kenabian. Itu lebih layak, lebih berhak berbanding Rasul. Kama yastahiqu, bukan berkata tak boleh, makna lebih layak, lebih elok lah. Kama yastahiquhuma ay wadhalika, wadhalika ta'biruhu bin nabiyyi, ta'biruhu bin nabiyyi, ta'biruhu bin nabiyyi sabitun sabi'iyya, kama yastahiquhuma,
dihakkakan. Wadhalika istahakka yastahiku istihqaqan. Wadhalika istihqaquhu as-salata was-salama biwasfin nubuwah kainun. Bermula demikian, berhaknya sesuatu Nabi itu akan selawat dan salam dengan sifat kenabian itu. Kainun adalah ia. Kama yastahiquhuma, seperti berhak akan kedua-duanya yang selawat dan salam. Biwasfir risalati. dengan sifat kerasulan. Berhak juga memperoleh selawat dan salam ke atas rasul, berhak dengan sifat kerasulan. Tapi musanif tak ibaratkan dengan rasul. Walaupun rasul tu boleh juga. Assalatu wassalamu ala rasul ataupun ala rasulillah. Tapi diungkapkan dengan an-nabi, menunjukkan an-nabi pun berhak untuk katakan assalatu wassalam ala nabi dengan sifat nubuwah. Satu ilat dia. Wa muwafaqatan, atah pada isyaratan, dan juga kerana muwafaqat ta'alluq lam liqaulihi. Muwafaqat ia musannif akan lam tu taqwiyah zaidah qaulihi maf'ul bih bagi muwafaqatan. Kerana muwafaqat ia musannif akan qaulihi ta'ala, akan firmannya Allah Ta'ala. Maqul qaul bagi qaulihi, inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Inna Allah, sesungguhnya Allah itu, Allah isim inna, wa malaikatahu, dan malaikatnya Allah. Malaikat tu isi khabar al-atah pada Allah, khabar pada inna. Yusalluna, selawat ia oleh mereka itu, malaikat-malaikat, ala nabi sallallahu alaihi wasallam, atas nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ibarat dengan an-nabi berbanding rasul ialah kerana yang keduanya muafakat selari dengan firman Allah SWT yang menyebut nabi, tidak menyebut rasul, untuk merujuk kepada yusalluna, selawat tersebut. Kemudian kata syarih rahimahullahu ta'ala, wa qawluhu khairi man qad wahada. Katanya, bermula katanya Nazim, apa katanya? Maqul qawl khairi man qad wahada. Iaitu Nabi Muhammad SAW itu sebaik-baik orang yang sesungguhnya telah mentauhidkan ia man itu. Telah mentauhidkan ia man, aihu akan dia, akan Allah Ta'ala. Alif tu alif lil itlaq. Kemudian kata syarih rahimahullahu ta'ala, bil jari. Bil jari, apa bil jari ni? Bil jari tu khair. Ayat tafsir khair. Bil jari ay hala kauni khairi. Al-kadaan khair itu, makru'an dibacakan akan dia, akan khair itu. Bil jari dengan jar. Khairi bukan khairu, bukan khairu. Khairi lah. Sebab apa? Badalun ay huwa, badalun khobar li mubtada'in mahzuf taqdiruhu huwa. Bermula dia khair itu khobar. Badalun ialah badal minan nabi, daripada perkataan nabi. Satu. Au sifatun atau badal, ataupun dia sifat lahu baginya, bagi nabi. Ha, boleh berlaku. Badal boleh, sifat boleh. Okay, kalau badal kita akan tafsirkan Muhammad. Siapa Muhammad? Iaitu Muhammad ialah sebaik-baik orang yang mentauhidkan Allah. Ha, itu kalau kita tafsir badal, terjemah cara badal. Kalau sifat Muhammad, yang mana merupakan sebaik-baik orang yang mentauhidkan Allah. Ha, dia panggil yang pula. Dia tak panggil iaitu lah. Habis. Ha, jadi, qawluhu bil jari ba tu ta'aluk suatu mahzul lah. Tak payah hal lah. Nampaknya situ lah qawluhu tu, apa ba tu ta'aluk satu mazuf khabar. Terus kata wa qawluhu khairi man qad wahada, maqru'atun, dibacakan dia bil jarri. Bukan betul lah badalun tu khabar, sila. Tak nampak bil jarri tu hala kauni khairi, hal kana khairi itu maqru'an, dibacakan dia dengan bil jarri. Dia kata qawluhu khairi man qad wahada itu badalun, itu khabar dia, bukan khabar mubtada'i mahdhuf. Itu khabar bagi qawluhu. Badalun tu minan nabi, ataf au sifatun lahu, atau sifat baginya. Situ. Okay, habis. Wa yajuzu an-nasbu, dan harus fa'il oleh nasab ala ta'alluq yajuz kepada ala. Ala annahu, atah bawasanya ni ala ta'liliyah. Ala ta'liliyah. Kenapa nasab? Kenapa harus nasab? Ala annahu, ay li ajli annahu, kerana bahawasanya.
Ya khaira itu jadi maf'ulun khobar anna. Jadi maf'ulah. Yani maf'ulun bihi. Maf'ul itu li fi'in mahzuf. Maf'ul bagi fi'il sifat yang dihazahkan akan dia, akan fi'il tersebut. Batu takdir lagu mana? Al-istiknaful bayani jawabun amma yuqal. Waw tu waw al-istiknaf al-bayani. Takdirnya, wa takdiru dan bermula takdirnya ialah amdahu aw au a'ni amdahu memuji ia uli aku akan sebaik-baik orang yang telah mentauhidkan Allah. Jadi itu a'ni khaira man qad wahada. Kalau kita nampak maf'ul li fi'il mahdhuf Muhammadin itu khaira. Khaira itu apa? Ai amdahu khaira man qad wahada. Au a'ni ataupun berkehendak ia oleh aku. Muhammad, Muhammad. Siapa Muhammad? A'ni berkehendak ia oleh aku akan khairu man qad wahada. Akan orang yang sebaik-baik. Orang sebaik-baik orang yang mentauhidkan Allah Ta'ala. Tu. Dia bahas khairi saja. Khairi khairu. Okay, khairi atau asal dia tu badal ataupun sifat bagi Muhammad. Kalau khairu atau asal dia tu maf'ul bagi fi'il mahdhuf taqdiruhu amdahu atau a'li. Dan boleh rafu' juga. Wa yajuzu rafu' dan harus fa'il oleh rafu' ta'alu ala ala annahu ala ta'liyah ay li ajli annahu. Kerana kerana bahawasanya nyo khair itu khabar. Khabarun li mubtada'in mahdhufin. Khabarun tu khabar anna limu mubtada jar majrur khabar bagi mubtada sifat bagi mubtada mahdhuf yang dihazahkan akan yo akan mubtada. Boleh juga baca khairu man qad wahada sebaik-baik orang yang sungguhnya telah mentauhidkan akan Allah Ta'ala. Lagu mana takdirnya? Wat taqdiru dan bermula takdirnya ay taqdiruhu lah. At taqdiru ay taqdiruhu. Bermula takdirnya yang ibarat ni ialah huwa takdirnya takdiru ay takdiruhu takdiru takdiru mubtada'in mahdhuf takdir bagi mubtada' mahdhuf ialah huwa khabar khabar bagi takdir itu huwa. Jadi kita akan baca Muhammad huwa khairu man qad wahada. Dialah dialah Muhammad itu khairu man qad wahada sebaik-baik orang yang sungguh telah mentauhidkan ia ia man. Itu wa hadha huwa al-awwalu. وهذا هو الأول dan bermula ini هو الأول وهذا وهذا mana وهذا أي وهذا كون وهذا أي وهذا كون خير وهذا كون خير itu مقروءا بالرفع تقديرا وهذا أي وهذا كون خير qawlu khair kata khair itu maqru'an maqru'an dibacakan ya bil raf'i dengan rafa' itu huwa dhamiru faslin al awwalu bukan Allah wa hadha betul lah betul hadha ay hadha qawlu khair keadaan khair itu maqru'an dibacakan ya bil raf'i itu huwa dhamiru faslin al awwalu ay al awla terlebih utama. Yang lebih utama untuk didahulukan. Dan lebih utama tu min jihati ta'zimi. Dari sudut penghormatan ta'zim. Kenapa? Liyakuna lismu syarifu. Kerana adalah nama sifat asy-syarifu yang mulia itu khabar marfu'an khabar yakun. Dirofokkan, ditinggikan akan dia. Ni biasalah. Dalam kitab kufrawi pun kafrawi pun dia akan sebut. Lebih awalnya kalau kita ada khilaf antara nafsak, jar dengan marfu' maka lebih utamanya kita rafu'kan kerana dia itu marfu'an. Dia lebih ada, dia lebih tinggi. Nama yang lebih mulia tu sepatutnya tinggi, rafu'. Rafu' kan mana tinggi. Dan dia sebagai umdah, sebagai tiang utama, sebagai tonggok utama. Jadi marfu' tu lebih awal, yang pertama yang sepatutnya diutamakan. Gitu. Betul dia kata wa umdatan atah kepada marfu'an wa umdatan dan sebagai umdah, sebagai pegangan, sebagai tiang, sebagai sandaran, tempat sandaran. Sebab rafu'un dia tegap. Kama anna madlulahu ay wa dhalika kaunul ismi syarifi marfu'an wa umdatan.
Wadhalika, dan bermula demikian, kau nulis bis syarifi, keadaan nama yang mulia itu, marfu'atan, marfu'an, sebagai marfu' wa umdatan, dan umdah itu, kainun adalah ia, kama seperti mana barang, anna madlulahu marfu'ur rutbati, bahwasanya madlulnya, madlul isim syarif, madlulnya yang ditunjukkannya, isim syarif, itu Muhammad lah. Khabar anna marfu'ur rutbati, ditinggikan akan darjatnya. Seperti mana isim dia itu isim yang mulia itu dirafukkan, ditinggikan dan dijadikan sebagai umdah, sebagai sandaran, sebagai tempat sandaran, sebagai tiang yang kukuh, maka seperti mana itulah madlulnya, madlul bimakna mafhumuhu atau maknahu, makna bagi nama tersebut, madlul bagi nama tersebut, mafhum bagi nama tersebut yang namanya Muhammad, itu merujuk kepada marfu' rutbati yang diangkatkan darjatnya, ar-rutbati mudhafu ilaih, wa umdatul khalqi atau pada marfu', dan juga sebagai tiang sandaran makhluk, ayat madlul Muhammad tu, sebagai tiang sandaran makhluk, sebagai tempat sandaran makhluk, sama lah, itu madlul bagi Muhammad. Jadi lebih eloknya marfu untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam yang namanya mulia. Sampai tahap tu ulang bahan. Wal makna anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wal makna al-lam tu suatu yang mahzuf, ganti suatu yang mahzuf, yang mahzunya ialah mudhafu ilaih, asalnya wa ma'nahu, dan bermula maknanya, makna apa? Makna khairi man qad wahada, wal makna ay wa ma'nahu wa makna khairi man qad wahada, bermula maknanya makna khairi man qad wahada itu ada nabiyya sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya nabi sallallahu alaihi wasallam, an nabiyya isim anna, huwa dhamiru faslin afdalu khabar anna, ialah nabi itu afdalu jami'il muwahhidina, seafdal-afdal jami'il muwahhidina, seafdal-afdal sekalian orang-orang yang muwahhidina, orang-orang yang mentauhidkan Allah Ta'ala. Jadi orang yang mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala ni banyak, tapi nabi sallallahu alaihi wasallam merupakan seafdal-afdal orang yang mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi di atas dunia ni tidak ada yang lebih mentauhidkan Allah Ta'ala. Tidak ada yang lebih Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tidak ada yang lebih baik dari sudut mentauhidkan Allah Ta'ala, melainkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta nabi-nabi dan rasul-rasul pun di bawah payungan tauhid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya di bawah darajat tauhidnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak melebihi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Liannahu, kerana bahwasanya, kenapa dikatakan begitu? Liannahu, kenapa mengatakan Nabi SAW afdalu jami'il muwahhidin? Liannahu, kerana bahwasanya nyasyaan, lama syaqqa sayyiduna Jibrilu wa Mikailu sadrahu. Kerana bahwasanya, tatkala membelah ia oleh fa'il sayyiduna, sayyidu fa'il wa huwa mudhaf, na mudhafu ilaih. Siapa sayyiduna? Badal, Jibrilu, malaikat Jibril, Ataf, Wajmikailu, dan malaikat Mikail. Apabila membelah dua-dua itu, akan maf'ulubi sadrahu sadran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akan dadanya dada Nabi sallallahu alaihi wasallam sifat asy-syarifah, yang mulia. Dadanya yang mulia. Bila dia belah, syaqqa ta'alu inda halimata, ketika di bawah inda halimata, ketika berada dalam asuhan Halimah, Halimah As-Sa'diyah lah, itu apa, ibu susuan Nabi sallallahu alaihi wasallam di kampung As-Sa'diyah. Itu boleh rujuk dalam kitab Fiqh Sirah An-Nabawiyah, Fiqh Sirah An-Nabawiyah karangan Syekh Muhammad Sa'id Ramadan Al-Buti rahimahullahu ta'ala, yang di sini bersinizal Fiqh Sirah. Situ ada sebutlah Halimah As-Sa'diyah, waktu itulah malaikat turun untuk membelah dada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini malaikat Jibril, malaikat-malaikat ini membelah ataupun membelah dada Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika berada di bawah asuhan Halimah, ba'da an fasalathu minar radha'i.
Ia kata syaqqa ta'lu ala. Bila yang dia belah tu, bukan belah lelah tu juga. Belah tu ba'da an fasalathu. An fasalathu ta'wil masdar, jadi jadi jar majrur bagi ba'da lah. An fasalathu ai ba'da fasliha, ai ba'da fasliha iyyahu, ai ba'da fasliha iyyahu, selepas habis ia oleh Halimah, hu akan dia akan Nabi sallallahu alaihi wasallam habis apa, minar radhi, daripada susuan. Ini habis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam susu, waktu itulah malaikat Jibril dan Mikail mari untuk belah dada Nabi sallallahu alaihi wasallam. I'tabara mengira ia oleh kedua-duanya nya Sayyidina Jibril wa Mikail itu, fadlahu akan kemuliaannya nya Nabi sallallahu alaihi wasallam, ataf wa syarafahu, dan sama jugalah fadlahu keutamaan, wa syarafahu kemuliaannya nya Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa qasahu bi fadli ghairihi, wa qasahu dan membanding ia sayyiduna dua-dua tu, wa qasahu dan banding ia oleh kedua-duanya nya malaikat Jibril dan Mikail, atau mengukur ia kedua-duanya malaikat Jibril dan Mikail, bi fadli ghairihi, dengan keutamaan yang ada pada selainnya nya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bi fadli isim jar majrur wa huwa mudhaf, wa ghairi mudhaf ilaihi mudhaf ilaihi. Wa qasahu hu tu maf'ulun bih. Qasa dhamir mustatir, huma tu kembali kepada Sayyidina Malaikat Jibril alaihi salam dan Malaikat Mikail alaihi salam, tu fa'il. Maka bila diperhitungkan, tidak ada yang terlebih baik, terlebih hebat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Atau hebat Nabi kita. Nabi Malaikat Jibril, Malaikat Mikail belah dada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menyucikan. Lebih menyucikan, lebih membersihkan hati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Supaya nanti bila dia menjadi rasul, dia menjadi seorang yang rasul yang baik, bukannya rasul yang cepat ada amarah, nafsu amarah tu, bahkan nafsu ni nafsu yang paling tertinggi sekali, nafsu yang baik yang paling tertinggi sekali untuk menghadapi umat-umat manusia dalam berdakwah kepada Allah, kepada jalan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kata syarih rahimahullahu taala, farajjaha wa zada bi alifin min ummatihi. Farajjaha an-nabi sallallahu alaihi wasallam, maka melebihi ia Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa zada, sama juga itulah, wa zada dan melebihi ia, rajjaha lebih, sama lah rajjaha wa zada ni lebih, lebih ia melebihi ia Nabi sallallahu alaihi wasallam, ta'alu ba bi alifin min ummati, dengan 1,000 orang min ummatihi, bi alifin kainin, pada 1,000 orang kainatin yang adalah ia 1,000 orang tu, min ummati, min ta'aluk satu mahzuf sifat bagi alifin, ay alifin kainatin, 1,000 orang yang adalah ia 1,000 orang itu, min ummatihi, min ummatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mana Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih baik daripada 1,000 orang daripada kalangan umat dia. Dia tepilah kata 1,000 orang yang terlebih baik di dalam kalangan umat dia, Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih baik daripada itu. Lagi pula zawil fadli. Min ummatihi. Ummatihi tu ni sifat bagi ummatihi. Umat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sifat zawil fadli, yang mempunyai kelebihan. Jadi Nabi SAW mempunyai kelebihan juga. Banding dengan 1,000 umat Nabi SAW yang mempunyai kelebihan, Nabi SAW lebih tarjih, lebih berat dan lebih-lebih daripada 1,000 umat dia yang baik-baik laku. Wasyarafi ataf, dan kemuliaan lebih, dan umat yang mempunyai kemuliaan, umat yang mempunyai kelebihan dan kemuliaan, Nabi SAW kemuliaan dan keutamaan dia tidak dapat diatasi. Famin ummatihi, maka siapa bagi, siapa umat dia tu, maka sebahagian, min ta'aluk satu mahzuf khobar, takdiruhu kainun khobar, min tummin littaba'i ummatihi, maka sebahagian daripada umatnya, umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, mubtada' mu'akhar baqiyatu, atau mubtada' mu'akhar wa huwa mudhaf al-anbiya'i mudhafu ilaih, baqiyatul anbiya'i, iaitu baki bagi sekalian nabi-nabi yang lain.
Nabi-nabi yang lain pun termasuk di kalangan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wal mursalina ataf, dan segala rasul-rasul, kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam sayyidul awwalin wal akhirin, sayyidun nabiyyin wal mursalin. Sayyid belaka, penghulu bagi yang awal dan yang akhir, penghulu bagi segala nabi dan rasul. Walidha, dan kerana inilah, ay walidha kaunu abaqiyatil anbiya'i wal mursalina min ummatihi. Walidha takdir musyar ilahya, walidha, dan kerana inilah, kerana kauni, kerana keadaan baqiyatil anbiya'i, baki segala nabi-nabi, wal mursalina dan rasul-rasul itu, min ummatihi, daripada umatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana itulah qala Muhammad al-Busiri. Hai. Katalah oleh Imam al-Busiri. Telah berkatalah fa'il oleh Muhammad al-Busiri rahimahullahu ta'ala, qala tu fil burdati, dalam kitab burdah dia lah. Ma'ruh lah burdah Busiri. Min bahri basiti, dengan bahar basit. Basit je lah. Faqan nabiyyina fi khalqin wa fi khuluqin. Gini kot. Allahumma salli ala Muhammad. Tak ingat lah bahar basit dia punya lagu je lah. Tapi 14 lah. Apa dia? Mutafa'ilun. Fu'ulun. Fu'ulun. Mafa'ilun. Fu'ulun. Mafa'ilun. Itu. Babasi. Tak silap itulah. Takut tukar dengan Batawi. Fu'ulun. Mafa'ilun. Fu'ulun. Mafa'ilun. Faqan nabiyina. Fi khalqin. Wa fi khuluq. Faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluq, wa lam yudanuhu fi ilmin wa la karam, wa kulluhum min rasulillahi multamisun, ghurqan min al-bahri aw rashqan min ad-diyami. Faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluq, faqan nabi melebihi iyo nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa bi mustatir huwa fa'il bali pada Muhammad, maf'ulun bih an nabiyina, akan segala nabi-nabi, lebih dia lagi. Faqari asal pada fauqa lah, atah lah, lebih lah. Faqa fi khalqin, lebih tu dari sudut mana? Fi khalqin, dari sudut ciptaan dia, diri dia tu, tubuh batang dia tu lebih. Wa fi khuluqin atau fi khalqin, dan pada akhlak dia, tu pun lebih. Wa lam yudanuhu fi ilmin wa lakarami, wa lam yunanuhu, dan tidak sama sekali lah, tidak sama sekali lah mendekati oleh mereka itu, mereka itu an-nabiyina, hu akan, ia akan Nabi SAW, tidak sama sekali mendekati, mana sama ke atau lebih kurang ke, tak mendekati, tak sama tu, fi ilmin, pada ilmu. Wala karami, ay wala yudanuhu, wala yudanuhu fi ilmin, tidak juga, wa fi karami, dan tidak juga mendekati ia oleh mereka itu, menyamai ia oleh mereka itu para nabi, akan ia akan Nabi SAW dari sudut kemuliaan, tidak juga. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun, wa kulluhum, dan bermula sekali mereka itu segala rasul-rasul, betul lah, min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, multamisun tu khabar kullu, multamisun tu mencari, wa kulluhum, sekalian mereka itu min rasulillah, mereka itu semuanya daripada utusan Allah, mereka semua utusan Allah, tapi mereka itu semua para rasulullah, semua mereka itu daripada utusan Allah Ta'ala tu, multamisun, mereka mencari, iltimas, meminta, mencari,
Dia ada satu kan, nama dalam istilah balaghah, iltimas. Dia ada amar, dia ada doa, dia ada iltimas. Kalau amar daripada orang apa, kalau amar daripada orang atas kepada bawah, kalau amal daripada daripada atas kepada bawah, kalau apa nama tu, kalau doa daripada bawah ke atas. Dan kalau sama rata, sama orang, sama level, dia panggil iltimas. Itu dalam balaghah. Kemudian kata musannif rahimahullahu taala. Kemudian kata musannif rahimahullahu taala, dia kata apa? Ha, wa kulluhum min rasulillah sallallahu alaihi wasallam, rasulillah multamisun. Ghurqan min al-bahri, ghurqan, ghurqan jado. Ghurqan min al-bahri. Jadi hal kaunihim ghariqina, itulah. Hal kaunihim ghariqina, kala mereka itu rasul-rasul itu ghariqina, mencedok mereka itu min al-bahri, daripada air laut. Au rasqan ay ha au hal kaunihim rasiqina, ataupun adalah keadaan mereka itu meresap ataupun menghisap mereka itu minat diami, daripada hujan. Hujan mana ni? Diami ni hujan yang turun lah. Itu dia punya bahar dia lah. Dia tengok udah busiri lah. Syahid di situnya ialah faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluq walam yunadunu walam yunaduhu fi ilmin wala karam. Itu dia punya syahid dia. Kata Nabi SAW terlebih atas daripada Nabi-Nabi yang lain. Wal makna ay wa maknahu, dan bermula maknanya, makna hadha al-bayt. Wal makna alif lam ganti suatu mahzuf mudhafu ilaih, ganti pada suatu mahzuf mudhafu ilaih, iaitu wa maknahu wa makna hadha al-bayt. Dan bermula makna bayt ini ialah annahu anan nabiy sallallahu alaihi wasallam. Hu isim anna, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam khabar anna faddala yufaddilu tafdilan wa huwa mufaddilun wa dhaka mufaddalun faddil la tufaddil faddalun mufaddalun. Annahu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam faddala melebihi iya Nabi, tamim mustatir huwa fa'il, kembali kepada an-nabi, maf'ul bih an-nabiyina, akan segala nabi-nabi. Wa ghalabahum, dan mengalahi ya Nabi SAW akan mereka itu an-nabiyya. Mengalahi makna mengatasi. Mengatasi itu ta'aluk fi pada ghalaba. Mengatasi melebihi fi suratihi. Ya, faddala dengan ghalaba ta'aluk fi. Dia panggil ta'aluk tanazuk. Ta'aluk apa? Ta'aluk tanazuk, berkongsi tempat ta'aluk sama. Faddala fi. Ghalaba fi. Lebih tu pada mana? Fi suratihi, fi suratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, pada surahnya, surah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada surahnya, surah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa syaklihi, ataf kepada suratihi. Wa syaklihi, dan syaklihi, wa syaklihi, syaklin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan bentuknya Nabi sallallahu alaihi wasallam, bentuk badannya. Surah di sini wajah, rupalah surah. Rupa wajah. Wasyaklihi, bentuk badannya Nabi SAW, lebih lagi. Walaunihi, walaunin Nabi SAW, dan warna, yakni warna kulitnya, warna kulit Nabi SAW, lebih daripada Nabi-Nabi yang lain. Wafi khisalihi, ataf kepada fi suratihi. Wafi khisalihi, pada khisalihi, pada ciri-cirinya Nabi SAW. Tingkah lakulah. Alhamidati, sifat khisalihi, yang mulia ia. Khisalihi asal dia jamak taksir bagi lafaz mufrad khaslun khaslani khisalun. Jadi sifat dia muannas, kerana kullu jam'in muannasun, setiap jamak itu muannas, maka sifat dia muannas lah. Kal ilmi ay wa dhalika khisaluhu alhamidatu, dan bermula demikian ciri-ciri Nabi SAW yang mulia itu, kainatun, adalah ya kal ilmi, seperti mana ilmu. Itu ilmu dia mulia, terpuji.
sebab alim. Wal hayai ataf dan juga pemalu. Wal judi dan juga pemurah. Was syafaqati kasih sayang. Wal hilmi dan lemah lembut. Wal adli dan adil. Wal iffati dan itu. Wal iffah, iffah itu iaitu iffah itu iffah itu selamat diri dia daripada benda-benda yang yang keji. Sama ada yang keji tu zahiran wa batinan, dosa ke apa, iffah. Terlebih dosa memang semua, semua semua memang tak ada dosa pun rasul-rasul tu. Tapi dari sudut menjauhinya Nabi SAW daripada perkara yang dosa atau perkara yang keji tu lebih hebat dan lebih daripada rasul-rasul lain. Tu. Walam yuqaribuhu fi dhalika, dan tidak tu yuqaribuhu lah, tidak mendekati ia oleh mereka itu para anbiya hu akan dia akan Nabi SAW fi dhalika, fi dhalikal madhkur ataupun fi dhalika, fi dhalikal madhkur min suratihi wa syaklihi ila akhirihi kullihi kulli dhalikal madhkur, seperti seluruhnya taukid, seluruhnya yang demikian yang tersebut itu semua tak ada, tidak mendekati sama sekali. Jadi bila kata lam ni, bila kata lam makna sejak dulu. Dia panggil harfu jazmin wal qal, harfu jazmin wa qalbin. Harfu jazmin wa qalbin. Harfu jazam dan qalb. Qalb ni apa dia? Iaitu menukarkan fi'il mudhari' pada makna fi'il madhi. Makna sejak dulu lagi tak sama dah. Sejak dulu lagi tak sama dah. Harfu nafiin wa qalbin wa jazbin. Tiga. Harfu nafiin harah nafi lah. Tidak sama. Tidak. Okay. Harfu jazmin kerana menjazakan fi'il mudhari'. Harfu qalbin kerana dia menukarkan makna mudhari' pada makna madhi. Makna sejak dulu lah tidak sama. Tu rahsia. Dalam mukhtasar jiddan kan. Ada. Itu. Wa kulluhum, dan bermula sekalian mereka itu al-anbiya'i. Akhidun min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Akhidun, mengambil ia semua para rasul dan nabi-nabi itu. Akhidun ta'luk min. Akhidun khabar kullu mubtada wa huwa mudhaf wa mudhaf ilayh. Min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semua ambil daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mughtarifan ay hala kaunihi mughtarifan, hal keadaan semuanya itu mughtarifan, dalam keadaan mencedok minal bahri, daripada bahar. Seolah-olah gitulah, sebab ambil ni mesti benda yang diambil itu benda yang lebih luas lagi, benda yang kita ambil sikit ya. Macam kita ambil wudu, ambil wudu daripada air, mana air lebih banyak daripada kadar keperluan wudu. Kebiasaannya begitu. Kalau air itu sedikit daripada keperluan ambil wudu, mana air itu ambil juga, tapi sikit lah, tak memadai. Au masan atah pada mughtarifan, au masan ataupun minum, menghisap, menghirup, semua boleh. Minal matari, daripada hujan, ada imi, yang senantiasa ia hujan. Yang senantiasa ia hujan. Ini senantiasa turun lah. Dalam syair tadi, minad diami. Diami asal daim lah. Apa daim? Ay al-qatarud daim. Hujan al-matarud daim. Hujan yang senantiasa. Mereka tu ibarat mughtarif daripada bahar. Bahar tu Nabi. Mereka itu ibarat masan, orang yang minum, orang yang hirup, orang yang ambil. Minal matari, matar yang ad-daim tu Nabi. Maksudnya mereka mengambil daripada Nabi SAW. Itu punya perumpamaan. Perumpamaan ambil daripada Nabi itu seumpama ambil cedok daripada laut. Seumpama ambil minum, hirup daripada air hujan yang berterusan. Itu balaghah dia. Habis. Wal muradu minal bahri. Apa pula bahar-bahar ni? Tu kata ni majah lah, apa dia panggil balaghah lah ni. Maksud dia apa? Wal muradu mubtada, dan bermula perkara yang dikehendaki. Minal bahri, daripada laut tadi. Wal matari, dan juga hujan. Huna di sini, ay fi hadhal baiti, pada ini bait.
ialah khabar ilmuhu, ilmu Nabi sallallahu alaihi wasallam, ialah ilmu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ilmu ibarat bahar, sebab kita kita kia kan, al ilmu kal bahri, apa ahmak kal bahri, ahmak seperti laut, min haythu ilmuhu, dari sudut ilmunya tu laut luah. Wa hilmuhu, dan lemah lembutnya, kemurahannya ataupun lemah lembutnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, ibarat al matarud daim. Ambil situ, mana ambil akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila ambil sesuatu daripada akhlak orang lain, mana akhlak orang yang diambil itu lebih mulia dan lebih hebat, lebih tinggi daripada orang yang mengambil. Sebab itulah orang yang mengambil itu menjadi contoh kepada, menjadikan orang yang diambilkan akhlak itu jadi sebagai contoh. Kalau orang yang diambilkan akhlak itu lebih besar, lebih hebat daripada orang yang mengambil. Sebab tu dia pergi ambil. Mana mungkin orang boleh ambil satu yang mana seorang yang diambil itu tidak mulia dan tidak hebat daripada dia. Kalau hebat daripada diri dia lah dia pergi ambil. Qauluhu, bermula katanya Nazim, wa alihi wa sahbihi, dan keluarganya, keluarga Nabi, wa sahbihi, dan sahabat yang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa maksud keluarga Nabi dan sahabat Nabi di situ? Al-muradu, tu mubtada tsani. Bil au bil ali, al-murad ta'alluq bil ali. Dengan al huna di sini ialah khabar jami'u. Jumlah tu jadi khabar qaulu. Jadi dia panggil khabar jumlah ismiyah lah. Al-muradu mubtada, jami'u khabar jumlah ismiyah tu. Khabar jumlah ismiyah. Khabar dia jumlah ismiyah, bukan khabar mufrad. Itu khabar kepada qauluhu. Maksud kata al di sini ialah seluruh al-mu'minina, seluruh orang-orang beriman. Wa minhum, dan sebahagian daripada mereka itu. Mu'minina min tu litaba'i. Minhum ta'aluk satu mazhu khabar muqaddam, al-anbiya'u mubtada' mu'akhar. Wa umamuhum ataf al-anbiya'u, dan umat-umatnya, umat-umat Nabi, umat-umatnya, umat-umat para Nabi. Ummatun ummatani umamu. Itu dia punya jawab taksir bagi ummah. Al-anbiya'u mubtada' mu'akhar, wa umamuhum ataf pada al-anbiya'. Atful marfu'i marfu'un, atful mubtada'i mubtada'un. Minhum ta'aluk satu mazhu khabar muqaddam taqdiruhu ka'inunah, ataupun kain. Wa bi sahbati alladhi, wa bi sahbihi alladhi. Tu maksud al. Ada seluruh orang mukmin. Dan sebagian daripada orang mukmin itu ialah para nabi dan umat-umat dia. Wa bi sahbihi alladhi najtama'u, dan dengan sahabat ai atah pada bil al wal muradu, dan bermula perkara yang dikehendaki. Bi sahbihi, dengan sahabatnya nabi, khabar alladhina, ialah orang-orang yang ijtama'u bihi bin nabi sallallahu alaihi wasallam, orang-orang yang berhimpun ia oleh mereka itu, mereka itu alladhi bihi bin nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da risalati. Ijtama'u, ijtama'u ta'aluk ba'da, ba'da risalati, selepas daripada kerasulan. Mu'minina, mu'minina tu hal bagi dhamir mustatir hum pada ijtama'u. Hal keadaan mereka itu, mereka itu alladhina beriman, mu'minuna, hal kaunihim mu'minuna, hal keadaan mereka itu beriman semuanya. Jadi sahabat ni adalah orang yang berhimpun dengan Nabi setelah risalah Nabi. Maka dia muhtarazat, dia mengeluarkan benda yang kalau berhimpun sebelum jadi Rasul. Ini selepas jadi Rasul, dan beriman mereka itu pada Rasul. Walau qabla al-amri bid-da'wah. Walau kana, walau qabla ay, walau kana ijtima'uhum qabla al-amri bid-da'wati. Walaupun adalah berhimpun mereka itu, kainan adalah ia qabla. Qabla ta'alu satu mahzuf. Khabar kana mahzuf. Ay walau kana ijtima'uhum kainan qabla al-amri bid-da'wah. Walaupun mereka berhimpun sebelum daripada perintah untuk berdakwah. Sebab berdakwah ni terang-terangan lah. Terang-terangan lah. Bid-da'wah ni dakwah secara terang-terangan. Bah, dakwah Nabi ada dua. Satu bisiri, satu wal-ilan. Satu dengan sembunyi-sembunyi untuk ahli keluarga dulu. Satu ilan secara terang-terangan. Walaupun belum dakwah lagi, kalau ada orang dah himpun dah, itu Rasul lah. Itu sahabat lah. Dia sahabat lah. Tinggal mu'min je lah. Tinggal nak beriman. Fi hali hayatihi. Lagi pula,
Berhimpun tu ijtama'u ta'alu fi. Berhimpun tu juga fi hali hayati. Pada ketika hidup nyonya Nabi sallallahu alaihi wasallam fil ardi, di bumi. Ialah fil ardi, di bumi. Walau fi zulmatin ay walau kana ijtima'uhum ijtima'uhum bihi kainan fi zulmatin. Walaupun adalah fi ta'alu satu mahzuf, khobar kana mahzuf. Walaupun kana ijtima'uhum bihi bih Nabi sallallahu alaihi wasallam, walaupun adalah himpunnya sahabat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah ia dalam gelap. Himpun dalam gelap. Tutup lampu semua. Ada Nabi dalam tu. Pun sahabat. Tu royah semua ni. Lau ni royah. Mungkin ada pandangan yang kata tak boleh. Kena tengok betul-betul. Maka royah tu dipanggil royah lirati. Kalau tidak, dipanggil royah litabin. Untuk terat, untuk jelaskan lagi. Au kanu umyan. Ataupun adalah mereka itu, mereka itu mana. Mereka itu mukminina tu. Mereka itu sahabat tu. Al-ladina lah. Aik kepada al-ladina. Walaupun mereka itu, mereka itu al-ladina, yang dikenal kepada sahabat. Umyan, buta mereka. Mereka buta. Buta pun tak apa. Abdullah ibn Ummi Maktum buta, tapi dia sahabat. Wa illam yash'uru bihi. Wa illa ni goyah yang banyak ni. Wa illa na meskipun tidak sama sekali yash'uru, tidak perasan oleh mereka itu. Mereka itu alladhi bihi ay bihudurin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak perasan dengan kehadiran Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Maupun jadi sahabat. Asal berhimpun ya. Au kanu ghayra mumayyizin, ataupun adalah mereka itu, mereka itu alladhi, itu khabar kanu ghayra mumayyizin mudhaf ilaih, tidak mumayyiz sekalipun mereka itu, masih budak-budak kecil pun jumpa Nabi sahabat dah. Au marina, ataupun orang yang baru lalu ya, baru lalu melintas depan Nabi pun sahabat juga. Au naimin, ataupun yang tidur-tidur tapi dekat-dekat dengan Nabi pun ya sahabat juga. Asal berhimpun je. Dalam keadaan tidur ke, jalan ke, lalu ke, asal berhimpun, asal berhimpun dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam tu sudah jadi sahabat. Punya hebatnya nur an-Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga kau orang yang mendekati Nabi jadi sahabat kalau dia beriman. Sebab tu orang musyrikin Mekah takut tengok Nabi. Takut-takut jadi takut-takut teriman. Takut-takut pergi beriman dengan Allah Ta'ala. Dia duduk tentang Allah Ta'ala dengan Rasul dia. Tapi takut-takut bila tengok Nabi SAW dia teriman. Dia menjadi beriman secara daruri pula. Sebab tu orang musyrikin Mekah pakat-pakat larang tengok muka Nabi. Tapi larang-larang pun mereka pakat-pakat curi tengok Nabi SAW baca Quran. Ini hebat. Aulam yajtami'u bihi, ataupun tidak sama sekali berhimpun mereka itu, mereka itu allazi bihi bin Nabi SAW. Tak berhimpun, dia tak berhimpun, maksudnya tidak berada dalam satu majlis. Lakin akan tapi ra'au Nabi, ra'au an-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ataupun tapi mereka itu, mereka itu alladina maf'ulun bih an-nabiyya, mereka melihat akan Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada jauh. Contoh contohnya daripada jauh. Jauh je, contoh jarak je 500 meter. 500 meter dia tidak bergaul, dia tidak jadi, dia tidak panggil satu majlis lah dengan Nabi. Tapi dia nampak Nabi. Ha pun sahabat juga. Aw ra'ahum an-nabiyyu, an-nabiyyu fa'ilhum maf'ul bih. Atau melihat akan mereka itu alladzina oleh Nabi SAW. Ataupun Nabi yang lihat mereka. Mereka duduk sana hujung, Nabi tengok dia. Ha, sahabat lah. Walau ma'a bu'dil masafati, yang sampai tahap tu. Ay walau kana ru'yatun Nabi sallallahu alaihi wasallam bihim. Walau kana ru'yatun Nabi sallallahu alaihi wasallam iyyahum. Walaupun melihat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam akan mereka itu ba'a bu'dil masafati ay kainan ma'a ta'alu satu mahzuf khabar kana mahzuf taqdiruhu walau kana ru'yatun nabi sallallahu alaihi wasallam iyyahum kainan ma'a bu'dil masafati, meskipun berjarak yang jauh, masafah jarak yang jauh.
Masafah ni biasanya guna dalam kaedah, guna dalam istilah masafatul qasri. Masafah, jarak yang boleh qasar. Oh, kita buat takdir. Kata kalau Nabi SAW nampak jarak yang, walaupun dia berada jauh-jauh di perangai mata Nabi SAW, jaraknya boleh musafir, Nabi SAW nampak. Ha, tetap ini sahabat. Walau sa'atan wahidah ay walau kanat ru'yatun Nabi SAW iyahum kainan. Eh, tak payah. Sa'atan. Sa'atan ay fi sa'atin wahidatin. Hala kauni ru'yatin nabiyi iyahum kainan fi sa'atin wahidatin. Pada satu saat saja. Pada sebentar saja. Sekejap ya, nampak lah. Nampak Nabi atau berhimpun dengan Nabi, nampak Nabi, Nabi nampak mereka, mereka nampak Nabi, sekejap saja sudah menjadi sahabat Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ha, tu hebat kan insyaAllah. Eh, sahabat kullu sahabati udulun, setiap sahabat tu adil lakah. Ha, jadi macam mana jadi adil dengan tengok Nabi SAW, dengan berhimpun Nabi SAW saja sudah menjadi sahabat. ويدخل في الصحابي ابن ام مكتوم dan masuklah fa'il, dan masuklah ia pada sahabat-sahabat, kategori sahabat tu fa'il ibnu wa huwa mudhaf ummi mudhaf ilaih maktubin mudhaf ilaih ibnu ummi maktum wa nahwuhu, dan seumpamanya nya ummi ibnu maktum min al-umyani, bayan bagi nahwuhu, siapa nahwu bayan terang lagi min al-umyani, daripada orang-orang buta. Ha, mana-mana lah. Wa kuniyat ummuhu, dan dikuniahkan, disebutkan, dikenalikan akan umminya, akan maknya, nya ibnu ummi maktum, bihi dengan dia, dengan ummi maktum. Ha, disebutkan, dikuniahkan maknya tu dengan ummi maktum. Kenapa? Likatmi basarihi, kerana sembunyi matanya, sembunyi akan matanya, idhafah mastar pada maf'ul. Kerana menyembunyikan akan matanya, nya ummi maktum. Nah, itulah. Kerana menyembunyikan matanya, kerana menyembunyikan matanya, alikatmi basarihi, kerana menyembunyikan matanya, mata beliau, menyembunyikan mata sini boleh jadi menyembunyikan mata daripada orang ramai, mana tak tengok, tak apa, menyembunyikan mata daripada orang ramai tu, atau menyembunyikan mata daripada maksiat, boleh lah kau. Habis. Kemudian kata musannif rahimahullahu ta'ala, wasmuhu, dan bermula namanya ibnu ummi maktub itu Abdullah, namanya Abdullah. Siapa Abdullah? Badal. Boleh? Khabar li mubtala'in mahdhu. Boleh. Maf'ulun bih li fi'lin mahdhu. Boleh juga. Siapa Abdullah? A'ni ahadal mu'adzinina. Boleh. Huwa, bermula dia di Abdullah, ahadul mu'adzinina. Boleh. Atau badal, iyalah dia tu ahadul mu'adzinina. Salah seorang daripada tukang azan Nabi, lahu lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagi Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Atuh. Soal lagi, Bilal bin Rabah radhiyallahu taala anhu. Biasanya sembahyang subuh azan dua kali tu, dua-dua orang tu jadi Bilal. Seorang yang bang wei, seorang yang bang lewat. Atuh. ويدخل عيسى والخضر والإلياس عليهم الصلاة والسلام. Dan masuk sekali oleh fa'il Isa dan Khidir dan Ilyas alaihim, atas mereka itu, mereka itu as-sahabah, mereka itu as-sahabah, as-salatu wassalam. Oh, bukan. Sila. Alaihim sahabah. Alaihim ala salasah. Kan? Tiga-tiga tu. Isa, Khadir, Ilyas tu. As-salatu wassalam. As-salatu tak ada mu'akhir. Alaihim ta'aluk satu mahzuh khabar muqaddam. Wassalamu itu ataf as-salah. Jumlah insya'iyah maknan khabariyah lafzan. Ay Allahumma salli wa sallim alaihim. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi rahmat dan sejahtera ke atas mereka. Amin ya Rabbul Alamin. Ha, masuk sekali. Sebab apa? Sebab jumpa Nabi SAW masuk sekali. Oh, kalau ikutkan takrif tu, masuk sekali. Masuk sekali Nabi Isa, masuk sekali Khadir,
masuk sekali Ilyas, right? Masuk sekali Ilyas. Ilyas tu apa dia? Ilyas tu di laut, Khadir tu di darat. Hidup ke dak sekarang ni khilaf ulama. Ha tu ya. Khidir dengan Ilyas hidup lagi ke dak? Khilaf ulama. Kalau kata hidup, Ilyas di laut, Khadir di barat. Oh. Tu. Barat dah darat-darat. Ha tu. Wa tadkhulul malaikatu alladhina ijtama'u bihi fil ard. Ha, jadi wa tadkhulu la masuklah fa'il oleh malaikat sifat alladhina, yang mana malaikat itu ijtama'u, itu silah alladhi. Yang berhimpun oleh mereka itu alladhi bihi bin nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan nabi sallallahu alaihi wasallam ijtama'u ta'alluq fi fi muta'alliq ijtama'u muta'alliq fil ardi di bumi. Ha. Jadi di langit tak ada lah, tak kira lah, dia lebih bumi. Ha, di bumi. Eh, itu siapa dia? Ha, malaikat, malaikat. Apa-apa malaikat yang berhimpun dengan Nabi SAW di bumi, dia panggil sahabat juga. Atas tarikh ni. Tarikh ni khilah. Tarikh sahabat ni khilah. Ha, jadi kita ambil hal ikut dia lah. Fa'isa alaihi salatu wassalam. Dan bermula Isa alaihi salatu wassalam. Atasnya alaihi aikainun alaihi. Alaihi ta'ala satu mazuh khabar muqaddam. As-salatu mutalam akhar. As-salamu ataf pada as-salah. Iaitu Allahumma salli wa sallim alaihi ala Isa. Khabar akhirus sahabati, merupakan akhir sahabat minal bashari tahirina. Dia ada alif lam. Ada alif lam. Minal bashari, daripada bashar. Bashar lah, sebab dia bashar ni ismu, ismu jama'in. Lafaz mufrad makna jamak. Jadi bolehlah sifat dia jadi jamak, tak apa. Minal bashari, daripada bashar, daripada golongan manusia, at-tahirina, yang suci mereka itu manusia. Jadi galakan, jadi sebahagian min tu akhirus sahabah minal bashari as-sahabi as-tahirina, yakni huwa bermula Isa itu kainun adalah ia minal bashari at-tahirina, daripada kalangan bashar, dari kalangan manusia, yang at-tahirina, yang suci mereka itu, mereka itu manusia, yakni semulia-mulia manusia yang suci. Itu al-tahirin. Wa amma as-sahabatu wa amma al-malaikatu, dan adapun bermula malaikat itu, fa baquna tu baquna tu, baquna tu khabar li mubtada'in mahdhuf taqdiruhu hiya, jumlah hiya baquna itu khabar malaikah, jawab bagi amma. Adapun bermula malaikat itu, fabaquna, maka kekal ia oleh mereka itu malaikat, ila nufkhati, ila nufkhati, iaitu sehingga tiup sangkakala. Ila nufkhah, nufkhah ni sangkakala lah, tiupan sangkakala lah. Macam syaitan iblis. Syaitan iblis. Syaitan iblis, apa nama tu, syaitan iblis, dia panjang umur sampai kiamat. Ada nuskah zahirina. Ada nuskah tahirina. Kalau zahirina, yang zahir. Yang zahir ke mana? Kalau nampak manusia yang zahir, zahir lah ke mana? Tak jelas. Kalau tahirin sedap. Amma malaikah fabakuna ila nufkhati. Jadi malaikat dengan iblis ni, yang syaitan ni, dia kekal sampai akhirat. Dia kekal. Dan bila kekal, makin bertambah lah. Tambah tiap-tiap hari. Wal khadir wa bititi. Jadi kekal. Yani wa ammal malaikatu ay wa amma hayatul malaikati ba fa bakuna, maka bermula kehidupan malaikat itu kekal, malaikat itu hingga tiup sangkakala. Wal khadir, dan bermula Nabi Khidir khabar ya mutu, mati ia Khidir inda raf'il Qur'ani, ketika terangkatnya Quran baru mati. Wa qila, dan ay wa qala ba'dul ulama'i, telah berkata sebagian ulama' ni sirah tamrid, bal mata khabar li mubtada'in mahdhu taqdiruhu huwa, ay bal huwa, maka bahkan bermula dia bal apa ni, bal idrab ibtali,
Untuk membatalkan yang kata, eh, bukannya mati selepas selepas angkat Quran. Bukan, bahkan mati dah. Ha, tu Ibu Tali. Untuk membatalkan yang sebelumnya. Bal huwa, bahkan bermula dia, dia khadiru itu, mata telah mati, yo. Tu kala baktu. Jadi, yang kata masih hidup, maknanya dia mati ketika terangkat yang Quran. Maka kalau itu, walhasil dan bermula hasil, kesimpulannya annal khadira, bahwasanya khadir, al khadira isim anna khabar atah, wal ilyasa, dan ilyas itu hayyani khabar anna, hidup kedua-duanya, hidup alal mu'tamari ala ta'luq suatu mahzuf. Aqulu dhalika hala kawni jariyan alal mu'tamari ay alal qawlil mu'tamari. Aqulu dhalika, berkata ia oleh aku akan demikian itu, hala kawni, hal karena aku jariyan berlaku ia alal qawlil mu'tamadi atau qawl yang mu'tamad. Jadi selesai. Banyak pada yang mu'tamad kata mereka hidup lagi. Sampai tak angkat Al-Quran barulah hidup mati. Itu tanpa menafikan sebagai ulama kata mati dah. Jadi jangan duk balah lah. Ni balah juga. Tapi korek dari nak kata dia mati juga. Maka kami pun boleh korek juga. Ada dalil yang mengatakan dia itu hidup. Habis. Kemudian kata musannif rahimahullahu ta'ala, walakinna ilyasa rasulun binassil qur'ani. Beza dengan khidir. Khidir dia bukan rasul, dia nabi. Atas pandangan mu'tamad, tengok dalam al-mawsu'ah, al-fiqiyah, al-kuwaitiyah. Tu. Walakinna ilyas. Akan tetapi ilyasa. Ilyasa isim lakinna. Rasulun khobar lakinna. Walakinna tetapi ilyas itu seorang rasul binassil qur'ani. Ha, jadi rasul tu binasil Qur'ani, menurut nas Qur'an. Dia tu rasul. Sebagai berasul. Qala ta'ala telah berfirman oleh Allah Ta'ala. Wa inna ilyasa la minal mursalin. Ha, sesungguhnya Ilyas. Ilyasa isim di anna. Lam tu lam muzahliqah. Tergelincir daripada mubtada. Asalnya mubtada lam tu. Lam tu berada di tempat mubtada, tiba-tiba ada inna dia masuk ke khabar. La minal mursalin ai kainun adalah ia, tu khabar ya, khabar inna. Minal mursalin, sebahagian daripada orang-orang yang diutuskan, iaitu rasul. Itu surah As-Saffat ayat 123. Wa ammal khadiru, dan ada pun bermula Nabi Khidir. Dia baca macam mana? Khadiru ke Khidir ke apa? Atas pandangan sahih, cara baca khadir ke Khidir. Khadiru. Kalau saya ambil hadis sebut khadiru bukan khidi. Khadiru. Dia boleh baca. Al-khadiru, al-khadru. Al-khadr dengan matikan dha. Al-khidr dengan matikan dha. Bagi bawah. Kho. Tapi yang baca betul ya. Al-khadiru. Faqila, maka bermula. Ay faqala ba'dul ulama. Maka berkata oleh sebagai ulama. Al-khadiru tak ada. Jawabnya itu jadi khobar. Huwa ialah bermula dia. Ya tu maqul qaul bagi qila. Qila tu khabar al khadir. Huwa mubtada waliyun khabar. Bermula dia dia khadir tu wali. Ai waliyun min awliya illah. Wali dia para wali-wali Allah Taala. Wa qila ai wa qala ba'd al ulama, telah berkata di sebagian ulama, nabiyun, dia tu nabi. Nabiyun khabar li mubtada'in mahdhuf taqdiruhu huwa. Bermula dia dia khidir tu ialah nabiyun, nabi. Dia kata nabi. Wa qila ay wa qala ba'd al ulama, telah berkata oleh sebagian ulama, rasulun ay huwa, bermula dia dia khadir itu rasulun, seorang rasul. Wa khairul umuri awsatuha, tu kaedah dia Syekh Nawawi Banten rahimahullah taala. Wa khairul umuri, dan bermula sebaik-baik perkara itu awsatuha, terbaik yang awsatuha, awsatul umuri. Awsatu mubtada khabar wa huwa mudhaf, ha mudhaf ilaih. Khairu mubtada wa huwa mudhaf, al umuri mudhaf ilaih. Awsatuha awsatul umuri. Okay. Itu yang pertengahannya nya perkara-perkara tu. Jadi apa maksud pertengahan tiba-tiba wa khairul umur awsatuha? Jadi Syekh Nawawi Banten sebut wali dulu. Kemudian sebut nabi. Kemudian sebut rasul. Okey, dalam urutan ni mana tengah-tengah? Yang tengah-tengahnya nabi lah. Bukan wali, bukan rasul. Jadi, Syekh Nawawi ambil pandangan kata nabi lah khadir ni. Bukannya wali, bukannya rasul. Ha.
Kenapa? Kerana wali itu lebih rendah lagi. Rasul lebih tinggi daripada derajat Nabi. Nabi itu sekadar Nabi saja. Dia tidak perlu menyampai kepada umat. Rasul tu untuk diri dia dan menyampai kepada umat. Nabi untuk diri dia saja. Wali ni tak ada apa kaitan pun dengan Nabi dengan Rasul. Wali rendah lagi. Rasul lebih tinggi. Nabi tengah-tengah. Ha, ini dia mudah-mudahan dia punya pandangan dia kata Nabi lah. Ha, dia kata gitu. Mudah-mudahan pandangan yang muktamad adalah Nabi. Ada yang Nabi pun pandangan muktamad. Tanbihun ay hadha kalamun munabbihun liman ghafala ay hadha bermula ini kalamun satu kalam munabbihun ia memperingati ia kalam liman ghafala bagi orang yang lalai ia man al-khadir bermula khadir itu tu cara baca tu cara baca yang sahih ni al-khadiru ialah bifathi ay kamakru'un bawah ta'ala satu masuk khabar bagi khadir maqru'un dibacakan dia kan khadir bi fathil kha'i dengan difathahkan akan kha wal mu'jamati yang ada titik ia kha sifat ia kha wa kasri dhad dan dikasrahkan akan dhad al mu'jamati yang ada titik ia li dhad hai jadi baca betulnya al khadiru tapi boleh juga wa yajuzu iskanu dhad dan harus oleh fa'il iskanu dhad idhafa masdar pada maf'ul mensukunkan akan dhad boleh baca hai ma'a kasril kha'i dengan dikasrahkan kha khidr hai gitu au fathiha fathil kha ataupun khidaru khidaru ataupun fathah kha iskanu dhad fathah kha khadr sila khadr khadr boleh khidr boleh ha tapi yang sahih al khadiru ha, sebab sabit hadis itu wa innama luqiba bihi dan hanya sonyo dilakopkan akan dia akan khadir bihi dengan dia dengan khadir ha, dia panggil luqiba naik fa'il kembali pada khadir khadir yang pada naik fa'il itu khabir khadir yang naik fa'il itu khadir musamma bihi bil khadir khadir kepada bihi tu khadir ismi musamma dengan ismi jadi kita dah bahas dulu isi dengan musamma tu atas pada tahqiq qaul muhaqqaq kalau kita maknakan satu nama tu dengan maksud lafaz makna dengan maksud lafaz maka isim dengan musamma beza kalau kita maksudkan makna maka isim dengan musamma sama jadi sekarang ni innama luqiba luqiba al khadir khadir di situ nama tu tapi nama yang merujuk kepada mafhum makna jadi nama tu isim sama dengan musamma jadi sebab kita merujukkan luqiba luqiba al khadir khadir di sini khadir makna jadi bila kata khadir merujuk kepada makna batang tubuh dia tu maka dia panggil isim dengan musamma samalah. Bihi dengan dia dengan khadir. Bihi di sini lafaz khadir tu merujuk pada lafaz. Maka bila merujuk pada lafaz, lafaz isim itu beza dengan musamma. Ha. Li'annahu ilat luqibah. Kerana bahawasanya ya khadir tu jalasa khabar. Li'anna duduk ia. Ya khadir ala faru ala farwatin atas satu permukaan. Atas satu tempat permukaan baydha sifat yang putih ia. Ha ia farwah tu. Ha putih ia farwah tu. Fa idzan maka tiba-tiba. Ha itu. Fa idzan maka tiba-tiba hiya bermula dia farwatun baydha tu tahtazu khabar. Tahtazu min khalfihi tumbuh ia farwah itu min khalfi khadir dari belakang khadir tu khadra'u bukan tahtazu khadra'u tu fa'il ha, telah tumbuhlah dari belakang belakang khadir tu khadra'u ataupun bertukar lah ha, biasanya disebut bertukar tukar benda yang dia duduk tu jadi hijau wal farwatu dan bermula farwah itu wajhul ardi khobar ialah permukaan bumi lah. Ha, jadi bila dia duduk situ, jadi hijau tempat tu. Ha, Lepas tu dia panggil khadir. Wa kunyatuhu. Bahan khadir saja. Wa kunyatuhu dan bermula kunyahnya khadir itu khobar Abul Abbasi. Ialah Abul Abbas. Wasmuhu dan bermula nama khadir itu Balya. Ha, Balya. Bila sebut Balia ni, kita ada seorang kawan dia Balia. Memang nama? Balia.
Ngaji-ngaji pun tahu. Dulu aku punya kawan sekolah rendah ada nama Balia. Balia. Dekat-dekat Balia lah, tapi tak panggil Balia, dia panggil Bulia. Tu lah kawan yang paling panggil apa? Pertama kali jumpa kawan hat, nama nama dia hat tu je. Tak ada nama hat lain. Eh? Kalau hat lain-lain tu banyak lah asal nama jumpa. Hat dia pelik. Eh? Bulia. Bimuwahadatin. Tadi. Bimuwahadatin ay hala kauni Balia. Hal keadaan Balia itu makru'ah dibaca ke akarnya. Bimuwahadatin maftuhatin. Dengan muwahadah. Muwahadah ni titik satu. Siapa titik satu? Bawalah. Maftuhatan. Maftuhatin. Yang dibaca fathah akan dia akan muwahadah tu. Sifat muwahadah. Wala min sakinatin dan lam yang mati ia ialah. Jadi bal. Bal. Macam-macam tu. Wa musannatin tahtiyatin dan juga musanna titik dua di bawahnya. Titik bawah. Titik dua yang di bawah. Tahtiyatin sifat musanna. Ay musannatin mansubatin ila tahti. Habis. Siapa Bulia Balia tu? Ibnu Malkani. Ay huwa bermula dia. Dia Balia itu khobar Ibnu Malkani. Ibnu Malkan namanya. Anak pada Malkan. Bifathil mimi. Ay hala kauni Malkan. Hal kaya Malkan itu makru'an dimacakan dia. Bifathil mimi dengan difathah ke akan mim. Wa iskanil lami dan dimatikan akan lam. Wa bil kafi dan wa bil kafi. Wabil kafi ay wabifathil kafi. Dan dengan difathahkan akan kaf. Itu habis. Wasubi'a dan didengarkan. Min ba'dil arifina. Daripada sebahagian orang-orang arif. Didengarkan akan man. Man tu naik fa'il subi'a. Didengarkan daripada sebahagian ba'dul arifin. Bukan. Bukan. Wasubi'a ay wasubi'a qawluhu. Wasumi'a al-qawl dan diperdengarkan satu pendapat min ba'dil arifinah daripada sebahagian ulama arifin orang arifillah ay arifin arifin yang khasah arifin ada dua arifin yang khasah arifin yang amah di sini arifin yang khasah didengarkan apa? Man arafa tu qawl dia punya makul qawl ya makul qawl ya man arafa barang siapa yang mengetahui ia barang siapa maf'ulubih akan ismahu ismu man akan ismahu isma Qadir. Akan namanya Qadir. Ya, ini Balia tu lah. Wasma abihi dan nama poknya yang Qadir. Mana? Iaitu Ibnu Malkan. Wa kunyatahu dan kunyahnya yang Qadir. Mana? Abul Abbas. Wa laqabahu dan laqabnya. Laqabnya yang Qadir. Dakhala al-jannata. Ini saya jawab man syartiyah. Syurga ya man al-jannata ay fil jannati. Al-jannata ay fil jannati. Ini khala ba'du saja. Bukan makna benda qat'i ni. Nak pegang, tak mau pegang sudah. Itu ya. Bukannya kita bergantung kepada hak ni pun. Semuanya berlaku dengan rahmat Allah Ta'ala. Dengan usaha ibadat kita. Dengan mengaji kita. Ini dipanggil benda sampingan saja. Bukan makna kita pegang hak ni. Kita tinggal hak lain. Bukan. Kita tak semayang sunat dah. Sebab apa? Kita ingat hak ni padan dah di syurga. Oh, jam gitu. Wahua dan bermula dia Khadir itu. Ya ta'abbadu khobar. Beribadat ia Khadir. Bishari'ati nabiyina. Ta'abbadu kepada ta'aluk pada ba. Bishari'ati nabiyina. Dengan syari'at Nabi kita. Sallallahu alaihi wasallam. Min yaumi. Min yaumin. Daripada satu hari. Sifat. Ba'athahu Allahu. Daripada satu hari. Daripada semenjak hari lah. Min ni dengan makna mundu. Min yaumin semenjak daripada satu hari yang ba'athahu Allah Ta'ala. Tu. Min yaumin daripada hari ba'athahu Allah ba'atha yang telah membangkitlah akan dia akan Nabi oleh fa'il Allah Ta'ala. Semenjak hari itulah. Semenjak Nabi SAW diutuskan jadi Rasul. Maka Nabi Khidir AS beribadat cara Nabi. Cara syariat Nabi SAW. Dah tak jumpa Nabi pun. Dah tahu dah. Dia mula dunia. Dah tahu dah. Allah tak ada campur ilmu dia.
Wal muradu, ha, tapi dia kata tadi Khadir tu sahabat Nabi juga. Ah, tak apalah. Okay. Tapi dia kata beribadat semenjak Nabi diutuskan. Makna belum jumpa lagi, jumpa lepas tu baru utuskan, boleh jadi. Ataupun dia jumpa sebelum kau. Jadi dia kena jumpa selepas lah, sebab tarikh tadi menunjukkan sahabat itu ialah selepas pengutusan Nabi SAW jadi Rasul. Dan dia disabitkan menjadi sahabat Nabi SAW. Mungkin lepas tu baru jumpa. Tapi ibadat, mungkin saja ibadat sudah berlaku setelah Nabi SAW dilantik Rasul. Dan dia tahu itu Rasul cara ibadat laku mana. Itu dia jadilah kau. Walaupun dia jumpa Nabi selepas daripada kerasulan. Wal muradu bitabi'ina, habis dah berkaitan dengan Nabi Khadir. Oh, panjang bahan. Wal muradu, dan berbagai perkara yang dikehendaki, bitabi'ina dengan tabi'ina, fi kaunih nazimi, pada kataan nazim. Al murad tu bitabi'in, murad dengan tabi'in, fi kaunih nazim, pada kata nazim. Wa man tabi' dan orang yang mengikuti ia, ia man. Itu khabar murad jami'u, ialah sekalian orang man. Man mudhafu ilaih, sekalian orang yang ata, yang datang ia man, ba'da sahabati, selepas sahabat, minal mu'minina, bayan bagi man. Siapa man tu? Minal mu'minina, daripada orang-orang beriman, ila yaumil jazai, sehinggalah ke hari pembalasan, iaitu ila yaumil qiyamah, sehingga hari kiamatlah. Ay ila qurbi yaumil jazai. Hai, ila qurbi yaumil jazak, ila qurbi yaumil akhirah, sehingga dekat-dekat hari kiamat lah. Kalau hari kiamat sungguh, tak ada dalam orang. Sehingga dekat-dekat hari kiamat. Qauluhu, bermula katanya Nazim, sabila dinil haqqi, sabila dinil haqqi, pada jalan agama yang hak, yang sebenar. Mana kata dia? Qala al-Fayyumi, telah berkata oleh Imam Al-Fayyumi fil Misbah, dalam kitab Al-Misbah. Maqul qaul bagi khala was-sabilu at-tariqu. Macam itu. Bermula sabi-sabi itu khabar. At-tariqu ialah jalan. Sabi itu jalan lah. Wa yuzakkaru wa yu'annathu. Takdir. Waqad yuzakkaru wa yu'annathu, dan terkadang dimuzakkarkan akan dia, dan terkadang dimuannaskan akan dia. Akan dia, akan sabi itu. Kadang-kadang dimuzakkarkan, kadang-kadang dimuannaskan. Qala ibnu sikiti, dan telah berkata oleh ibnu sikit, wa jam'ul mu'annathi subulun, bermula jamak mu'annath itu dia panggil subulun khobar. Kalau jamak mu'annath subulun. Kama qalu, seperti mana ay wa dhalika kaunu jam'il mu'annathi subulan, subulan wa dhalika, dan bermula demikian kaunu jam'il mu'annathi, keadaan jamak mu'annath itu subulan, ialah subul. Kama kainun, adalah ia. Kama qalu, seperti mana barang yang telah berkata oleh mereka itu para ulama, unuqun, unuqun itu min haythu al-wazni. Unuqun subulun fu'ulun, atau wazan subu, atau wazan fu'ulun subulun unuqun. Unuq, unuqun itu unuq jamak bagi unuqun. Unuqun leher, unuqun leher. Ini daripada sudut wazan ni, bukan sudut makna. Wa jam'ul muzakkari, dan bermula jamak muzakkar pula subulun. Gitu. Ini boleh belakang. Ini sabil, sabi itu mufrad. Sabilun, sabila ni subulun, subulun. Kalau subulun, muannas. Subulun, muzakkar. Tu dia punya rahsia. Jadi kadang-kadang boleh muannas, kadang-kadang boleh jamak dia punya, dia punya apa? Dia punya jamak sabi itu. Tu habis. Wa subuluddin, dan bermula jalan-jalan agama itu, khabar al-ahkamu. Khabar al-syar'iyah tu sifat, ay al-mansubatu ila syar'i, yang dinisbahkan dia akan hukum-hukum tu pada syarak. Itu dia panggil jalan agama. Lepas tu dia kata tadi, murak yang kata sabiluddin al-haq, iaitu jalan-jalan hukum-hukum syariat, jalan-jalan hukum-hukum syariat. Wal-haqqu, apa maksud al-haq? Sabila dinil haqqi. Apa maksud al-haq? Al-haq. Wal-haqqu, dan bermula lafaz atau bermula makna al-haq. Atau wal-haqqu tu alillahu. Kita buat wal-haqqu ay wa ma'na al-haqqi. Dan bermula makna haq itu.
Huwa dhamiru faslin khobar kullu ma wafaqal kitab was sunnah. Setiap barang yang muwafaqat selarilah ia ma akan kitab, yakni Quran, ataf dan sunnah, iaitu hadis. Jadi maknanya ma yukhalifu as-sunnah al-kitab was-sunnah, maka dia bukan hau. Jadi ahli sunnah wal jamaah dia ala sabilil haqqi, ay ala sabili ma yuwafiqullah, ma yuwafiqu al-kitab was-sunnah. Oh, ni siapa yang kata tak ikut Quran sunnah tu? Itu satu dakwaan tu. Kerana ahlu sunnah wal jamaah digelar juga sebagai ahlul haqi, ahlul haq ay ma yuwa ahlu ma yuwafiqu al-kitab wa sunnah. Itu wal ijma'a atau bukan itu ya, wal ijma'a dan ijma'a wal qiyasa atau buqiyas titik, wa huwa la bermula dia al-haqu khobar khilafun batil, beza dengan batil. Al-batili mudhafu ilaih khilafu khobar wahu mudhaf. Qauluhu dah bermula katanya yang nazim, ghaira mubtadi'. Yang mana jalan yang hak tu yang bukan mubtadi'. Ya kata baca ghaira tu haluna halah. Hal bin qaulihi, hal daripada katanya. Ay wahu apa? Halun tu khobar pada qauluhu lah. Qauluhu ghaira mubtadi' tu itu hal daripada perkataannya yang nazim bin mantabi', hal bagi man. Hal kala orang yang ikut tu ghairu mubtadi', tidak, bukan ahli bidah. Dah siapa mubtadi', al-istidnaful bayani jawabun amma yuqal, wal mubtadi'u bermula orang mubtadi', orang ahli bidah itu, huwa dhamiru faslin man khabar, ialah orang yang kharaja tusillah man mausuliyah, orang yang telah keluar ia man ta'alu'an anil haqqi daripada jalan sebenar. Wahuwa dah bermula dia al-mubtadi' khabar al-balbubu hanya sahaja orang yang dicelah. Mubtadi' orang yang terkeluar daripada jalan sebenar. Apa? Kharaja anil haq ay kharaja an kharaja anil haq ay kharaja amma wafaqal kitab wa sunnah, ataupun kharaja an kulli ma wafaqal kitab wa sunnah. Dia keluar. Kalau tu dia panggil mubtadi'. Mubtadi' ni tidak mengikuti jalan Al-Quran dan As-Sunnah. Tu bukan mubtadi'. Qala al-ulama'u, telah berkata oleh para ulama, al-bid'atu lughatan. Faham bid'ah. Bermula bid'ah itu lughatan. Irab 3. Lughatan itu tamis. Lughatan ay fil lughati, mansub bin nazil khafi. Lughatan ay hala kauniha lughawiyan, hal keadaannya bid'ah itu dari seluruh lughah. Boleh jadi hal, boleh jadi tamis, boleh jadi mansub bin nazil khafi. Khabar bid'ah, ma barang kana adalah ia barang mukhtara'an. Mukhtara'an yani reka-reka akan dia akan ma itu ala ghairi mithalin sabiqin, atah bukan contoh yang terdahulu. Sabiqin sifat mithal. Ghairi jar majrur misalin mudhaf ilaih. Mukhtara'an ini reka-reka. Benda ini reka-reka yang tidak ada contoh yang terdahulu. Tak ada langsung contoh dalam agama. Tahlil ke apa ke, tak ada langsung. La ilaha illallah ke subhanallah, tak ada langsung. Tak ada langsung. Wasyara'an itu bid'ah dari sudut bahasa. Wasyara'an ay atah pada lughatan ay. Qala al-ulama'u al-bid'atu syara'an. Syara'an pun sama lah, tamis ataupun masuk bila nazil khafi ataupun hal. Ma khobar, khobar nisma ataf. Ma uhditha, barang yang direko-reko kan akan dia akan barang dhamma mustatir huwa na'im fa'il wali pada ma. Uhditha ta'alu ala khilafi amri syari' atah bezanya suruhan syari' ay syari' haqiqi wa syari' majazi. Syari' haqiqi huwa Allah, syari' majazi huwa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Isu syara'nya apa yang direka-rekakan dari atas bertentangan daripada suruhan syara'. Itu istilah. Dia tak lari dengan lughatan, tak lari. Apa yang direka-reka yang mana rekaan tersebut tidak ada suruhan syara', iaitu syarak Allah Ta'ala, syarik Allah Ta'ala ataupun Nabi SAW, tak ada, maka dia panggil mubtadi', orang ahli bid'ah lah. Wahia bid'ah tu ma inqisamu ila kam inqisamul bid'ah, kepada berapa kau terbahagi bid'ah. Wahia, dan bermula dia al-bid'atu min haithu hiya, dari sudut dirinya bid'ah tu.
Dari sudut bid'ah itu sendiri, min haythu hiya, dari sudut bid'ah itu sendiri, khabar hiya munqasimatun, terbahagi ia hiya. Bid'ah itu ta'alu ila aqsamin khamsatin. Boleh. Betul. Ila aqsami khamsah. Okey, apalah. Ila aqsami khamsatin. Bukan. Oh, betul lah. Betul lah. Ila aqsamin khamsatin ay ila aqsamin ma'dudatin ila al-khamsah. Begitu lah. Betul. Ila aqsamin khamsatin ay ila aqsamin ma'dudatin ila al-khamsah. Kena mengisytak mu'awah. Takdim menjadi siwasah. Kepada bahagian-bahagian yang dibilangkan dia bahagian tadi kepada lima. Apa dia lima tu? Ahaduha, bermula salah satu daripadanya, daripada lima. Khabar wajibun, wajib. Yani bid'atun wajibatun. Bid'ah yang wajib. Apa bid'ah yang wajib? Wahuwa dan bermula dia wajib itu. Ma tanawalathu qawa'idul wujubi. Yang wajib itu apa dia? Bid'ah yang wajib lah. Wahuwa dan bermula dia wajib. Yani bid'atun wajibah tu. Khabar ma barang tanawalathu. Tanawalathu yang memperoleh, yang merangkumi ia akan barang. Oleh fa'il, qawa'idul wujubi. Oleh kaedah-kaedah yang wajib. Wa adillatuhu dan dalil-dalilnya, dalil-dalil wajib. Minas syar'i, daripada syarak. Jadi apa yang merangkumi, akan dia akan barang itu oleh kaedah-kaedah wajib dan dalil-dalilnya, dalil-dalil wujub wajib tadi, bila syar'i daripada syarak. Mana kata duwini ay wadhalika ma tanawalathu ila akhirih kainun kata duwini al-Qur'ani, seperti penyusunan Qur'an. Membukukanlah. Membukukan Qur'an. Tadwin. Dah saya boleh, kami boleh. Dah ada siap dah, cuma salin balik. Penyalinan Qur'an. Pembukuan Qur'an. Itu bid'ah tu. Bid'ah yang wajib. Buat apa bid'ah? Buat tak pernah buat dia Nabi SAW. Wasyara'i'i atah pada kata Quran dan menulis ilmu-ilmu syarak. Lagilah Nabi tak buat. Mana ada ilmu nahu, ilmu syarak, ilmu salah hadith. Tak ada. Ilmu nuru salam pun tak ada. Bid'ah. Tapi wajib. Ila khifa. Tulis tu ila khifa. Apabila ditakutkan alaiha. Atahnya. Atah mana? Alaiha ala syara'i' tadi. Atas ilmu-ilmu syariat tadi, jika lo takut, ad-diya'u na'i' fa'il. Ad-diya'u sia-sia. Jadi mana? Tidak diwarisi. Takut-takut tak dapat diwarisi ilmu ni, aku tulis lah. Tak apa, tulis ilmu syara'. Tulis ilmu nahu. Takut-takut tak dapat diwarisi, terputus. Contoh. Dia pun tulis lah ilmu tersebut. Kalau tulis pun terputus dah, mana? Orang jahat pakai duk ambil. Pakai duk buang, pakai duk bakar. Supaya tak sampai pada umat. Tu tahu dah, tulis dah. Fa inna tablighu, maka sesungguhnya menyampaikan itu. Liman ba'dana tablig ta'alu lam. Lam ibi makna ila. Tablighu isim inna. Tablig ila. Menyampaikan kepada orang. Aiman sabata. Sabata ta'alu ba'da. Sabata tu silah man. Orang yang sabi ia yaman ba'dana selepas kita. Minal kuruni, daripada beberapa kurun. Wajibun khobar inna. Wajib. Menyampaikan ilmu lah tadi tu. Menyampaikan ilmu kepada orang yang selah daripada kurun kita tu. Selepas daripada kita tu. Wajib. Ijma'an. Sebab apa wajib? Ijma'an. Kerana telah berlaku ijma' maf'uli ajlih. Wa ihmalu zalika, dan mensia-siakan. Ihmal. Buat tak erti. Akan demikian itu zalika tabligh. Liman ba'dana minal kurun tu. Khabar. Haramun haram.
Haram sebab apa? Ijma'an. Kerana ijma' ulama haram. Ihmal. Buat-buat tak erti. Muhmalah lah. Muhmalah ni. Kerana dia relak-relak. Bersia-siakan. Eh? Dia apa? Tidak ambil berat. Ah, tu ihmal. Maka tu haram. Oh. Dan para ulama dah menunaikan benda wajib tu lah. Iaitu dia sampai kepada kita. Buat kitab berjuta-juta. Kita yang pemalas taik nak baca. Tu ya. Zada ba'dul mutaakhirina, telah bertambahlah oleh fa'il ba'dul mutaakhirina, oleh sebahagian mutaakhirin. Wa minal bid'i, itu makul qawliya. Wa minal bid'i min litab'i. Min litab'i, ta'aluk satu mahzuh, khabar muqaddam. Wa minal bid'i al-wajibati, al-wajibati sifat bagi bid'ah. Dan antara bid'ah-bid'ah sifat yang wajib al-kifayah. Wajib ta'aluk ala. Wajib-wajib al-kifayah, atas kifayah. Mana? Antara dua marhalah, satu wajib ada. Ialah al-istighalu bi'ulumil arabiyyatil mutawakkafi 'alayha 'ala al-arabiyyah fahmul kitab was sunnah. Al-istighalu talab akhar. Istighal ta'lubah bi'ulumil arabiyyah, dengan ilmu-ilmu bahasa Arab. Mana ilmu-ilmu bahasa Arab? Doblah. Ilmu alak lah weh, bangun. Ilmu alat lah weh, istiqah, wadah, nahu, sorah, balaghah, ma'ani, bayan, badai, ila akhirih, itu wajib belajar secara kifayah. Al-mutawakafi, haa, molek je lah. Haa, boleh-boleh. Al-mutawakafi alaiha, yang terhenti atas ya, atas ulum Arabiah tu, dia panggil al-mutawakafi ni na'at sababi. Ha, sebab tu, dia tidak mu'annah. Patutnya mu'annah lah kalau jadi na'at hakiki kepada ulum Arabiah. Kerana dia itu mu'annas. Tak, dia itu na'at sababi. Kerana a'id domir pada mutawakafi tu kena kepada fahmu. Fahmu tu na'at fa'il mutawakaf. Ha, kena panggil na'at sababi. Yang terhenti atas nyonya ulum Arabiah itu oleh faham kitab dan sunnah. Ha, tu. Ini mengaji ilmu huruf, ilmu istiqah, ilmu wadah, nahu, sorah, balaghah, bayan, ba'di, mantik, bayan, mani, banek dan sebagainya, mantik dan sebagainya, itu ilmu alat tu. Itu untuk memahami Quran dan sunnah wajib. Oh, alal kifayah. Dia wajib atas kifayah. Jadi kalau kita dah ada, Allah Ta'ala pelorongkan ke arah wajib kifai, kita buat main-main, habis ya kita. Ha, kadang-kadang maksiat tu bukan berbentuk zina, bukan berbentuk pencuri, bukan berbentuk ambil apa-apa. Kadang-kadang berbentuk belajar. Eh. Jadi maksiat banyak lah. Belajar tak betul. Belajar main-main. Ha, habis. Eh. Belajar main-main, tahu-tahu esok-esok kahwin dah. Allah. Ha, lagi teruk lah tu. Tu bahaya. Kan nahwi ay wa dhalika al-ulumul arabiyyah, dan bermula demikian ulum arabiyyah tu kainatun adalah ia kan nahwi was-sarfi wal-ma'ani wal-bayani wal-lughati ila akhir. Ilmu lughah, ilmu sarah, ilmu istiqah beza. Ha. Ilmu lughah lain, ilmu sarah lain, ilmu istiqah lain. Lughah lain. Lughah min haythul ma'na, dari sudut makna. Kenapa dia kata daraba tu pukul? Kenapa? Kenapa tak kata daraba tu berkata-kata? Ah ha, tu lughah. Sarah berubah. Sarah pun nama angin. Sarf, sarf, sarf. Tukar dari satu keadaan ke keadaan lain. Tukar daripada fi'il madhi ke fi'il mudhari. Kenapa ni fi'il madhi, kenapa ni fi'il mudhari? Tu kenapa dia punya wazan dia fa'ila bukan fa'ula. Dan sebagainya. Istiqah pula kena kepada diri huruf tu sendiri. Mushtaq minhu dharaba. Maka mushtaq dia mesti kena ada huruf dharaba. Tidak boleh ada selain daripada dharaba. Mesti ada. Antara mushtaq tu, mesti ada huruf yang ada pada mushtaq minhu. Ha, tu dari sudut huruf. Bukan dari sudut baris. Tu. Bi khilafin arudhi wal qawafi wa nahwiha. Ay wa thalika. Wa thalika ulumul arabiyyati kainatun. Bi khilafil arudhi. Beza dengan urut. Arut-arut. Arut wal-qawafi. Arut dengan qawafi, ilmu syair. Ilmu syair lain. Ilmu syair lain. Walahwiha wa nahwil madhkurati. Walahwiha wa nahwil madhkurati. Yang tersebut daripada arut dan qawafi. Ilmu syair ni dia berkaitan dengan syair. Kalau syair ni tak reti pun tak ada masalah. Sebab Quran dan sunnah bukan ada syair sangat. Ilmu arut qawafi ni untuk syair. Jadi nak tahu syair-syair tu, kena mengaji arut qawafi. Nak tahu Quran sunnah, kena mengaji ilmu bahasa Arab yang 12 tu.
Sebab syair ni biasa digunakan syair jahiliyah. Syair jahiliyah sebagai dalil kepada qawafi dan arud. Bukan Quran dan sunnah, tak ada. Quran sunnah dan ada arud qawafi. Wa tamizi sahihil ahadith min saqihima. Apa lagi ni? Ini contoh bid'ah yang wajib. Wa tamizi. Itu ataf kepada kata dwi ni. Ataf pada kata dwi ni Al-Quran. Wa tamyizi sahihil ahadith, dan seperti membezakan akan sahihnya ahadis, segala hadis-hadis. Ahadis jamak taksir bagi hadithun. Hadithun, hadithani, ahadithu. Tamyiz, idhafat pada sahih, idhafat masdar pada maf'ul. Membezakan akan hadis-hadis yang sahih. Itu dia panggil idhafat sahih kepada ahadis, idhafat sifat pada mausuf. Ay, al-ahadithus sahihatu. Dapat membezakan akan hadis-hadis yang sahih, min saqihima, daripada yang saqiha, saqimiha, silap-silap. Saqimiha, yang teruknya ahadis. Yang ini hadis yang penyakit, yang tidak ada, yang bukan sahih. Kena ada beza. Kena ada orang yang reti beza antara hadis sahih ke tidak. Jadi penting juga hadis sahih ni. Jangan kata, oh, kita hadis sahih, wahabi lalu. Ni pun bengong juga. Sikit-sikit wahabi, sikit-sikit wahabi. Wahabi, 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 wahabi. Lah kali yang kata wahabi, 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 tak arti apa. Tak arti apa. Yang tahu ya kalau salah kan dia, wahabi. Bang. Habis. Itu benda penting. Memastikan hadis tersebut sahih. Dan dalam kitab-kitab kita, sama ada fiqh ke akidah, kalau ada hadis, kalau hadis tu belum tentu sahih lagi. Mungkin jadi hasan, mungkin jadi dhaif, mungkin jadi maudhu', mungkin jadi la aslalah, mungkin boleh jadi tak jumpa lagi. Cuma adab muhakkik dia akan kata lam aqif alaihi. Aku tak jumpa, tu jelah. Tak jumpa, tak jumpa. Sahih kata sahih, hasan kata hasan, dhaif kata dhaif, maudhu' kata maudhu'. Macam mana? Macam kita share dari Banten tu. Ada bertahkik kata, hadis-hadis maudhu'. Macam mana maudhu'? Macam mana? Tu habis. Lagi pula, wa tadwini nahwil fiqhi wal usulihi wa adillatihi, dan menulis umpama ilmu fiqh dan usul fiqh dan dalil-dalilnya, dalil-dalil fiqh. Kena tulis satu kitab asing. Kitab fiqh, usul fiqh, dalil-dalil berkaitan dengan fiqh. Berarti syu'abul iman, syu'abul iman lah. Seperti as-sunanul kubra lil imam Baihaqi. Tu dalil-dalil mazhab Syafi'i. Tabai 8-9 jilid. Usul fiqh banyak dah. Nihayatul usul, qawaidul usul, taqribul usul, semua dah. Fiqh lagi banyak. Dan kitab mazhab Syafi'i ialah kitab yang paling banyak kitab fiqh. tu je. والردي والله تعالى أعلم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم itadah ke surat dan wallahu taala ala jumpa pula pada esok pagi insyaallah taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.